खिलाफत के बिना अपना नहीं कुछ भी गुजारा है, यही जुल्मात बहरोबर में एक अपना सहारा है, खिलाफत के बिना. Isa Al-Masih alaihissalam dari Palestina ke Kashmir, bahagian 2. Syekh Muhammad Abdu, seorang cendekiawan tersohor dan salah seorang pembentuk dasar Universiti Al-Azhar, Mesir, memberikan penjelasan tentang surah Al-Imran ayat 145 seperti berikut. Sesungguhnya Muhammad itu tidak lain melainkan seorang rasul. Sesungguhnya telah berlalu rasul-rasul sebelumnya, atau mereka telah mati. Sungguh sebagian para nabi telah terbunuh seperti Zakaria dan Yahya, dan tidak ada salah seorang di antara mereka yang kekal. Akan tetapi dia mesti terkena hukum sunatullah, yakni dengan kematian. Maka dia akan berlalu sebagaimana telah berlalu para nabi sebelumnya. Kalau begitu, tidak ada yang kekal selain daripada Allah yang Maha Tunggal, dan janganlah seorang mukmin yang bertauhid menyimpang dan berkeyakinan kepada selainnya. Maka jika ia telah mati sebagaimana halnya Musa dan Isa telah mati atau terbunuh sebagaimana terbunuhnya Zakaria dan Yahya, kalian akan kembali atas tumit kekufuran kalian. Tafsir Al-Manar jilid 4 halaman 132 hingga 133. Sehingga saat ini belum pernah ditemui ada sumber rujuk yang sahih sama ada hadis, ayat Al-Quran atau fakta sejarah yang boleh diketengahkan oleh sesiapapun bagi mendukung bahwa Isa Al-Masih alaihissalam dari Bani Israel telah diangkat ke langit dan masih hidup hingga hari ini. Fakta yang dapat dipaparkan oleh Al-Quran Karim ialah kenyataannya jelas berkaitan dengan kewafatannya. Di sebalik itu pula, sabda-sabda suci Rasulullah SAW menjanjikan satu kepastian akan diutusnya seorang nabi yang bergelar Isa Al-Masih alaihissalam dari kalangan umat Islam. Allah yang Maha mengetahui juga selanjutnya menjelaskan agar umat Islam tidak keliru bahwa Isa Al-Masih alaihissalam janjikan kedatangannya di akhir zaman adalah seseorang yang dimisalkan dari umat Rasulullah SAW, sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Zukhruf ayat 58. Dan ketiga, Ibnu Maryam dijadikan misal, mathalan, lihatlah kaum engkau bersorak menentang Yashidun kerananya. Dalam ayat tersebut di atas terdapat dua perkataan yang amat penting, yaitu mathalan dan Yashidun. Dengan merujuk kepada kamus bahasa Arab, perkataan Yashidun bermaksud menolak atau menentang, manakala perkataan mathalan dengan merujuk kepada kamus yang sama bermaksud tamsilan atau misalan. Oleh itu jelaslah bahwa apabila kelak tiba masanya di mana Allah SWT menjadikan seseorang sebagai misalan kepada Nabi Isa alaihissalam, maka umat Islam akan bangkit menentangnya. Umat Islam tidak akan mempercayai dakwaannya bahwa dialah yang dijanjikan sebagai Nabi Isa yang ditunggu-tunggu kedatangannya oleh umat Islam di akhir zaman. Rasulullah SAW juga memberikan gambaran bagi membezakan rupa bentuk kedua-dua personaliti terhormat ini, seperti yang termaktub dalam Bukhari, Hadisul Anbiya nomor 3438 hingga 3440, gambaran tentang merahan rambutnya ikal, dadanya lebar. Manakala gambaran Isa Al-Masih alaihissalam dari umat Rasulullah SAW, maka dialah seorang yang berkulit kuning langsat, rambutnya jatuh terhurai di kedua belah bahunya, tingginya sedang. Perlu lagikah diujarkan bahwa Nabi Isa alaihissalam akhir zaman bukan dari umat Rasulullah SAW. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Imran ayat 46, ketika berkata malaikat-malaikat, "Hai Maryam, sesungguhnya Allah memberi engkau kabar suka dengan satu kalimat firman daripadanya tentang seorang anak laki-laki namanya Al-Masih Isa ibnu Maryam yang dimuliakan di dunia dan akhirat, dan ia adalah dari orang-orang yang didekatkan." Nama Isa Al-Masih alaihissalam adalah nama pemberian daripada Allah SWT sendiri. Para mufassirin memberikan penjelasan bahwa nama Nabi Isa alaihissalam dicantumkan dengan Al-Masih adalah disebabkan seperti berikut.
Dia melakukan pengambaraan di negeri-negeri dan bahagian dunia. Tajul Arus 1306 Hijrah jilid 2 halaman 224. Dia banyak melakukan perjalanan muka bumi dalam hal penghambaan kepada Allah dan tidak menetap di satu tempat saja. Tafsir Al-Qurtubi jilid 5 halaman 1331. Dia melakukan perjalanan muka bumi dan tidak berdiam diri pada satu negeri saja, dan kerana dia diurapi dengan minyak suci yang berkat, yang mana nabi-nabi lain pun diurapi dengan minyak yang sama. Tafsir Al-Faqrur Ra'azi 1885 jilid 4 halaman 56. Al-Masih adalah bentuk mubalaghah dari kata masi isim fa'il yang bererti yang diurapi dengan minyak dan yang banyak melakukan perjalanan. Al-Munjid 1925 halaman 560. Oleh itu, memang sudah tersurat bahawa Allah SWT sendiri menghendaki Isa Al-Masih akan hidup lama dan melakukan banyak pengembaraan dalam pencarian kelompok Bani Israel yang bertaburan di merata tempat. Bani Israel terdiri pada 12 suku, dan pada waktu Isa Al-Masih AS diutus terdapat hanya 12 suku Bani Israel di Palestin. 10 suku bertebaran di merata tempat kerana telah diusir dan menjadi tawanan ketika serangan ke atas Palestin oleh Raja Babylon yang bernama Nebukadnezar pada tahun 597 hingga 587 sebelum Masih. Suku-suku Bani Israel ini menetap di merata tempat hingga meliputi daerah-daerah seperti di Iran, Afghanistan hingga ke Kashmir di India. Misi Isa Al-Masih alaihissalam adalah amanah daripada Allah SWT untuk mencari 10 suku Bani Israel yang telah hilang pedoman untuk dibawa kembali sujud kepada Allah SWT. Misi ini pasti tidak gagal kerana ianya rencana daripada Allah SWT. Menurut kitab Injil, ketika Isa Al-Masih alaihissalam disalib, beliau hanya berumur sekitar 33 tahun, dan menurut hadis pula, umur Isa Al-Masih alaihissalam menjangkau sehingga 120 tahun seperti mana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Siti Fatimah. Sesungguhnya Isa ibnu Maryam hidup selama 120 tahun. Tabari Kanzul Umal 1989 jilid 11 halaman 79. Oleh itu, terbuktilah Isa Al-Masih alaihissalam adalah sebuah nama dari Allah SWT kerana sememangnya sudah takdir daripada Allah SWT bahawa Isa Al-Masih alaihissalam dikehendaki banyak melakukan perjalanan untuk menjejaki suku-suku Bani Israel yang telah hilang. Tidak seperti dua suku Bani Israel di Palestin yang ingkar hingga nekat untuk membunuhnya. 10 suku Bani Israel itu telah beriman Ya Rabb hai tera ihsan मैं तेरे दर पे कुर्बान तूने दिया है ईमान तो हर ज़माने गेहबान तेरा करम